Selamat malam, salam sejahtera. Isu yang paling mengejutkan malam ini apabila ada laporan mengatakan bahawa pengundi-pengundi ditukar kawasan mengundi tanpa kebenaran SPR buat apa? Wow! Ini sebenarnya isu-isu yang sudah lama kita putar-putar dan putar. Sejak dahulu lagi, kabar angin, kabar dongeng tentang perkara ini bertebaran di mana-mana. Pengundi-pengundi seperti ini biasanya dipanggil sebagai pengundi hantu. Banyak kali di mana-mana di seluruh Malaysia, sering kali ada cerita-cerita yang tak tahulah benar atau tidak, tetapi sering kali menjadi menghantui pilihan raya ialah munculnya pengundi-pengundi hantu yang tak tahulah datang dari mana hantu-hantu tersebut. Pengundi hantu ini sering kali dikategorikan atau didefinisikan sebagai pengundi-pengundi yang tidak dikenali yang tiba-tiba muncul. Mungkinkah pengundi yang ditukar kawasan inilah yang dipanggil pengundi hantu? Tapi persoalan malam ini daripada agenda Delhi ialah SPR buat apa? Saudara-saudara, aku fikir banyak kali di dalam kes-kes apabila pilihan raya diadakan Selain daripada berlakunya, laporan-laporan kononnya adalah pengundi-pengundi hantu lah, pengundi-pengundi yang tiba-tiba adalah dan uh, pengiraan undi yang tak betul lah, ada lagi yang dilaporkan kononnya peti undi ditukarlah. Sering kali juga cerita-cerita berlaku tentang black out lah, tengah-tengah mengira peti undi black out lah. Ha, itu semua adalah cerita dan drama apabila PRU diadakan atau PRN diadakan. Sejauh mana kebenarannya? Ha, saya belum buat kajian lagi dan ada juga yang sampai ke mahkamah mereka membawa kes tersebut sehingga ke mahkamah untuk penelitian mahkamah kerana seringkali ada kontroversi yang berlaku. Kali ini dalam laporan di Agenda Daily, pengundi ditukar kawasan mengundi tanpa kebenaran, SPR buat apa? Yang menjadi persoalan malam ini ialah mengapa pengundi-pengundi ini ditukar kawasan tanpa kebenaran sekiranya berlaku. Apakah strategi atau apakah ini adalah kesilapan yang sengaja atau tidak disengajakan. Gabungan pilihan raya bersih dan adil iaitu bersih menuntut penjelasan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR berhubung isu pertukaran kawasan buang undi tanpa kebenaran pengundi membabitkan dua kes di Sabah dan satu di Selangor. Menurut laporan The Malaysian Insight, Bersih berkata, pihaknya menerima beberapa aduan daripada orang ramai yang kawasan membuang undi mereka ditukar tanpa pengetahuan dan persetujuan. Nah, yang ini kes yang telah dilaporkan ini kepada Bersih, dua berlaku di Selang Sabah dan satu berlaku di Selangor. Biasalah di Sabah ni banyak saja isu-isu yang memang berkaitan dengan perkara-perkara pengundi dan perkara-perkara mengundi. <tid> belum lagi cakap tentang breakout, Belum lagi cakap tentang macam-macam cara mengundi yang salah lah. Itu semua biasa kedengaran kalau di Sabah. Menurut bersih dua pengundi Sabah pada pilihan raya ke-14 PRU 14 pada 2018 dan pilihan raya negeri Sabah pada 2000 uh, pada yang lalu pada 2021 membuang undi di Parlimen Tawau dan DUN Seri Tanjung namun kini dipindahkan ke Parlimen Kalabakan dan DUN Marutai. Persoalan seterusnya yang muncul ialah apakah Dua ini saja kes yang berlaku. Atau ada lagi kes-kes terpencil yang lain yang tidak berani dilaporkan atau sengaja tidak dilaporkan ataupun para pengundi tersebut tidak mahu ambil peduli dan tak peduli dan tak tahu. Kerana mungkin ada yang memang tak tahu, kedua, uh, pertama, yang kedua memang tahu tapi memang berancang tak nak mengundi ataupun yang ketiga dia memang tak apalah di mana-mana pun dia mengundi, dia akan mengundi. Hmm. Di Selangor pula, bersih berkata, timbalan pengurus PKR Cabang Batu, Rozan Azen Mat Arif, juga mendakwa. Empat pengundi di cabang itu mendapati mereka kini pengundi di Parlimen Gombak, Wangsa Maju dan Kepung. Bersih berkata, daripada hasil siasatan tersebut, semua dakwaan itu tiada seorang pun pengundi tersebut ada memfailkan permohonan mengubah alamat di bawah seksyen 12A Peraturan-peraturan pilihan raya pendaftaran pemilih 2002 Di bawah seksyen itu seorang pengundi yang ingin menukar tempat mengundi perlu mengemukakan borang A yang lengkap kepada SPR bagi menukar alamat mereka Makna kata sekiranya Pengundi-pengundi yang terlibat ini tidak mengisi borang E dan yang lengkap dan menghantar kepada SPR. Maknanya, mereka tidak bersetuju, tidak ada kebenaran. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda tentang isu yang hangat ini. Adakah Anda juga pernah mendengar isu ini? Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Selari dengan amaran Zahid Hamidi di Himpunan MIC. Membebaskan Najib sepatutnya jadi manifesto utama BN. Aku pasti kamu semua sudah melihat video yang tular itu berkaitan dengan ucapan Zaid Hamidi dalam perhimpunan MIC. Apabila Zaid Hamidi mengatakan next you turn, you, next is you turn. Ah dia kata giliran-giliran seterusnya kepada tokmat kepada pemimpin-pemimpin uh, MIC dan pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang lain. Apabila tular video itu, ramai orang menganggap mempunyai persepsi menyatakan bahawa tujuan PRU-15 diadakan adalah untuk menyelamatkan diri Zahid Hamidi dan geng-geng kelas mahkamah yang lain daripada pendakwaan di mahkamah. Sehingga ini telah menimbulkan satu reaksi terkesima daripada mufti Perlis sehingga dia menulis dalam tweet, beliau katakan... Beliau risau bimbang sekiranya Malaysia akan menjadi surga rasuah. Walaupun berada walaupun berada di penjara dan berstatus banduan, AMNU bahagian Pekan dilaporkan masih meletakkan Najib Razak sebagai calon dalam PRU 15 akan datang. Najib disenaraikan bersama empat yang lain untuk bertanding di kerusi parlimen pekan. Keputusan AMNO bahagian pekan yang dianggap pelik itu lantas membuatkan ketua pembangkang Anwar Ibrahim menyindir agar mereka diberikan sesalinan buku perlembagaan negara. Peguam Anwar juga seharusnya memberi nasihat kepada AMNO bahagian pekan tambah Anwar lagi. Namun demikian, di sebalik itu diberitakan Isu untuk membebaskan Najib tidak akan diletakkan sebagai sebahagian daripada manifesto BN dalam PRU 15 kali ini. Ketua Pemuda AMNO, Dr Asraf Wajdi Dusuki dipetik sebagai berkata, "Perkara itu tidak pernah menjadi perbincangan dalam BN." Katanya, "BN tidak akan meniru seperti apa yang pernah dilakukan PH." dalam PRU14 lalu yang menjadikan pembebasan Anwar sebagai antara manifestonya. Lalu, di mana sebenarnya pembelaan AMNO dan BN terhadap pemenjaraan Najib? Bukankah sebelum ini AMNO dilaporkan begitu sedih dan kecewa dengan nasib yang menimpa bekas Perdana Menteri itu? Kalau sedih dan kecewa, kenapa tidak dibela Najib? Habis untuk apa Amnu dan BN menang PRU 15 nanti? Sepatutnya jika Amnu dan BN benar-benar sedih dan kecewa dengan pemenjaraan Najib yang kononnya dicampuri banyak elemen ketidakadilan membebaskan bekas presiden Amnu itu mesti menjadi antara agenda utama dalam manifesto yang akan dibentangkan kepada rakyat. Lagipun menjadikan pembebasan Najib sebagai manifesto adalah selari dengan ucapan Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi di Perhimpunan Agung MIC baru-baru ini yang menekankan bahawa BN mesti menang PRU 15 akan datang untuk mengelakkan pemimpin-pemimpin BN daripada didakwa di mahkamah. Kalau BN kalah dalam PRU 15 nanti, nasib kita akan jadi lebih buruk daripada PRU 14 lalu kata Zahid Hamidi. Bukan saja saya, Tok Mat, Tan Sri Vicky Saravanan, Wee Siong, Hishamuddin, semuanya dalam senarai untuk didakwa demikian antara amaran Zahid Hamidi. Untuk itu, Zahid Hamidi yang berdepan masih berdepan 47 kes perbicaraan di mahkamah memberi amaran. BN tiada pilihan lain melainkan mesti menang dalam PRU 15 nanti. Tetapi, kenapa dengan kemenangan dominan BN yang begitu diharap-harapkan itu, hanya nama-nama tersebut saja yang ingin dibela? Mengapa Najib diketepikan? Bukankah kesalahan Najib juga berkaitan rasuah dan pecah amanah sama dengan kebimbangan Zahid Hamidi terhadap kemungkinan pendakwaan dikenakan atas nama-nama yang disebutnya itu. Ini sudah tidak adil. Ini sudah tidak adil. Ataukah ini membayangkan jika selepas BN menang nanti, Najib akan terus dibiarkan berada lebih lama dalam penjara supaya yang berkuasa di luar tidak tergugat kuasa mereka? ditulis oleh Sabudin Hussein. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe.